Okay, berdasarkan kepada perkara ini Tuan Ketua, kes Reza Aziz ini adalah satu kes yang diputuskan oleh mahkamah berdasarkan kepada peruntukan undang-undang. Sepang ke siapa pun takkan nak challenge. Ini undang-undang yang telah diluluskan pada tahun 2001. Siapa Perdana Menteri pada masa itu? Langkawi pada masa itu. Menjadi Perdana Menteri meluluskan Akta AMLA ini. Yang keduanya, Yang Berhormat Puchong dalam perbahasannya telah membangkitkan kononnya penyelesaian yang dibuat antara Reza Aziz dengan Peguam Negara ini satu perkara yang melanggar Akta Kontrak, iaitu Seksyen 24. Saya nak jelaskan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa sebenarnya dan sesungguhnya penyelesaian sesuatu kes, bukan saja kes Reza Aziz, sesuatu kes yang melibatkan kesalahan di bawah AMLA tidak boleh terjumlah kepada satu perkara yang dipanggil sebagai satu kontrak, khususnya yang disebut oleh Yang Berhormat Puchong di bawah Seksyen 24 Akta Kontrak. Ini bukan kontrak. Ini adalah perundingan di mana di dalam kanun tata cara jenayah Yang Berhormat Sepang, CPC, ada satu seksyen yang jelas, iaitu Seksyen 172C. Boleh bagi ruang yang mengatakan bahawa 172C ini my name. Boleh ada perundingan sebelum pembicaraan. Yang Berhormat, baca betul-betul lah Seksyen 24 tu. Beli bargaining ada di dalam undang-undang. Kenapa ilah Seksyen 24 ini sebut pasal yang Puchong kata? Yang Berhormat baca tak betul ni Seksyen ni. Yang Berhormat kena baca betul. Yang Berhormat terkenal dengan banyak buat tentang undang-undang yang bercanggah ni. Jadi oleh sebab itu Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, penyelesaian dalam kes Reza Aziz dengan Peguam Negara adalah satu penyelesaian berdasarkan kepada undang-undang yang ada. Ianya bukan satu kontrak sebagaimana di bawah Akta Kontrak, dan ianya satu perkara yang selaras dengan Seksyen 172 Kanun Tata Cara Jenayah yang membenarkan konsep tawar-menawar, iaitu plea bargaining. Tapi jika sesuatu rundingan tertakluk pada Seksyen 24, ianya tidak sahlah. Pada kalau bukan kontrak, kenapa ini adalah suatu ilustrasinya macam yang seperti Puchong kata yang Berhormat misleading lagi kepada ini. Saya nak sebut satu kes oleh kerana Sepang melenting sangat sebut Reza Aziz ni. Ada satu lagi kes yang melibatkan seorang peniaga yang bernama Tan Sri Lim Sum Peng, SP Lim. Tan Sri Lim Sum Peng ini telah terlibat dalam pengubahan wang haram daripada 1MDB sebanyak RM4 juta. Tetapi apabila dia dihadapkan oleh SPRM dengan tuduhan ini, beliau telah meminta peguamnya juga untuk membuat satu letter of representation kepada ketua pesuruhjaya SPRM pada 20/11/2018 semasa pemerintahan kerajaan Pakatan Harapan, dihantar kepada Datuk Seri Syukri Abdul, iaitu ketua pesuruhjaya SPRM pada masa itu. Apa yang berlaku, ahli-ahli Yang Berhormat? Surat daripada peguam ini telah diminta untuk diminitkan, untuk ditulis minit. Nah, ini lagi berat. Ditulis minit oleh siapa? Oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-7 pada masa itu. Di mana Perdana Menteri yang ke-7 telah menyatakan dalam surat representasi Yang Berhormat, saya percaya surat representasi Yang Berhormat Sepang dalam klien dia pun tak ada orang minit. Ini ada minit. Minit dia berbunyi, saya berpendapat penyelewengan oleh mantan Perdana Menteri tidak boleh disalahkan Tan Sri Lim. Ini minit dia ni. Oleh itu, pembekuan akaun peribadinya atau syarikatnya tidak boleh dikekalkan. Sign 5 hari bulan Disember tahun 2018, Perdana Menteri Malaysia. Chop. Perdana Menteri Malaysia. Dia buat kota baru, alalan cakap AMLA cakap juga. Saya juga tak bahawa apa ni, pekan juga dia pasti salah dalam ke AMLA cakap ini. Juga kena adil lah. Apa berlaku kepada surat ini, Tuan Yang Dipertua? Surat daripada peguam kepada Tan Sri Lim Sum Peng yang dialamatkan kepada Ketua Pesuruhjaya Pilihan Raya, diminitkan oleh Perdana Menteri, diminitkan sekali lagi oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan pada masa itu.
minitnya berbunyi begini. Yang Berhormat AG. Ini tulis. Yang Berhormat AG. Please leave the freeze on account as requested by Yang Amat Berhormat. Ini PM. Campur tangan politik. Ini jangan campur tangan politik. Ha? Dahsyat. YBAG. Saya repeat. Please leave the freeze on account. Soalan siapa ni? Soalan wakil rakyat mana yang tanya soalan ni? Ha? Bertarikh 19.2.2009. Ini adalah satu minit yang telah dibuat di atas surat daripada seorang peguam kepada seorang yang dituduh melakukan perkara ini. Kemudian Tuan Yang Ketua, ekoran daripada perkara ataupun minit di atas surat representasi kepada peguam negara, maka peguam negara ni telah membalas surat. Peguam negara tulis surat kepada siapa? Bukan kepada peguam yang membuat rap, kepada Yang Berhormat Lim Guang Eng, Minister of Finance. Apa tanggungjawab jawab, sepang, peguam jawab. Negara terhadap Menteri Keuangan? Apa dia kata di sini? YB Minister, I refer to YB's letter. Maknanya Minister of Finance menulis surat kepada AG. I refer to YB's letter dated 31 May 2019, pertaining to the release of monies in bank accounts belonging to Tan Sri Datuk Lim Sum Peng. Refer. Okey. Kemudian seterusnya, saya nak baca yang relevan saja. Yang ini dia beritahu secara ini. According it is further instruction, it is further noted that Tan Sri Lim had on 26 October 2018 agreed to return a sum of 330,000, being the sum equivalent to illicit proceeds received from the former Prime Minister Najib Razak in relation to SRC scandal. This was pursuant to an agreement reached between MACC and Tan Sri Lim, which must be respected. The said sum 330,000 has been paid to MACC. Accordingly, I have instructed MACC to lift all the freezing orders on Tan Sri Lim's bank account. MACC hopefully take the necessary step as soon as possible. Arahan daripada Pertubaru, peguam negara Pertubaru, boleh. Kepada MACC Pertubaru, supaya boleh. Tarik balik. Sudahlah, sepang dulu. Sepang ambil duit 4 juta Pertubaru, tahu tak? Pertubaru merosakkan. Apa sepang ini? Sepang dulu je, sepang. Jangan memekah lah itu. Kami pekai dalam pembicaraan. Pakai kereta, jangan main wayang air ini. Pakai kertas saja. Siapa pun boleh tulis. Siapa Rabi nampak sana? 65% dibayar balik. Puan Speaker, ini Tuan Speaker. Dalam dia menyatakan SPSR Citra ni, apa lagi dia menjejaskan nanti peluang document untuk Wabi dalam kem mahkamah lima nanti. Jangan main-main ni, bahaya ni. Ini nanti Wabi Pekan sama bertahu. Lebih kuat daripada semua orang, termasuklah sepang sendiri. Document speaks louder than words. Come on lah. Your mana action is louder lah. Tengok dengan kianat ni. Sepang, malu lah. Sepang, malu lah. Kota Baru minta sikit. Sepang, malu lah.